Assalamualaikum dan selamat pagi everyone. So pada live kali ini uh, sebab hari ini adalah episod terakhir bagi show Let's Talk Health and Beauty. So Waalaikumsalam. So pada kali ini kita akan membincangkan mengenai active lifestyle. And saya akan menjemput seseorang untuk masuk ke dalam live ini. Apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Cikal, macam mana sekarang, sihat? Alhamdulillah sihat. Very healthy, Alhamdulillah. Healthy and happy ya. Kan weekend mesti happy kan? Ya, betul-betul. Hmm. Kita sebelumnya kita memperkenalkan diri terlebih dahulu. Okay, so nama saya Iqbal. Saya seorang konsultan kesihatan. Saya mengendalikan program kuruskan berat badan. Program so dah 5 tahun. Tapi sebelum saya bergabung dalam bidang keusahawanan ni, saya bekerja di bank sebagai customer service, bank teller. Dari dulu lah memang suka berinteraksi dengan orang. Minat tak tahu. Dia memang pemalu, cuma one to one okey. Kalau macam ramai memang dia sikit. Memang dari dulu suka lah. Okay. Yes. Umur saya, nak tahu umur ke? Apa lagi? Latar belakang. Boleh juga. Okay, so umur 34. Saya ada 5 adik-beradik. Saya umur 5. Semuanya ada 6. Saya tinggal bersama dua keluarga. Dan sekarang saya buat bisnes ni full time. Jadi dah 3 tahun full time. 3 tahun. 2 tahun saya buat part time. Waalaikumsalam Zahid. Tak dengar? Tak ada Zahid. Kawan-kawan kita masuk. Okay. Alright. Ramai teman-teman. Wah, okay, Alhamdulillah. Welcome. So, topik kita pada kali ini pasal active lifestyle kan? Kehidupan gaya hidup yang sihat. So, saya ada soalan nak tanya kepada Cik Pal mengenai gaya hidup. Gaya hidup lah. So, Gaya hidup. Ya. So, soalan pertama adalah, apa maksud gaya hidup yang sihat? Gaya hidup sihat. Apa maksud gaya hidup sihat? Ya, betul. Okay, so gaya hidup sihat tu kalau bahasa putih tu healthy lifestyle lah. So healthy lifestyle tu termasuk dia termasuk permakanan juga. So healthy lifestyle termasuk permakanan, termasuk kita punya gaya aktiviti kesihatan, exercise, kita eat. Tapi kalau dari lifestyle ni just specifically supaya kita bergerak. Jadi aktif seperti yang apa dimaksudkan aktif tu ialah you have to be active kan. So sekiranya macam it can be simple lah. It can be like asalkan kita ada hari ni kita ada pergerakan selalu sentiasa. So that's why it says about active lifestyle. Tak boleh dia punya opposite dia is sedentary, which is macam kita buat kerja duduk. Okay, so that is active lifestyle lah. So basically it's physical activity dalam sehari. So itu maksudnya dalam active lifestyle. Bagaimana kita nak gaya hidup yang sihat? Cara-caranya macam mana? Cara-caranya. Okey. Antara yang saya selalu suka sendiri buat is saya suka berjalan. Berjalan lebih. Memang dalam jalan lah, travel around. So suka you just jalan instead of naik bus for example. Okay, then apa lagi yang saya boleh sarankan? So gaya hidup sihat ni kita boleh kita buat something yang kita boleh letakkan dalam kita punya jadual seharian. So umpamanya macam kita pergi kerja saja, kita pergi kerja kita selalu maybe lah naik bas ke naik MRT. So kita nak tambahkan aktiviti fizikal untuk hari itu, kita cuma boleh ambil, umpamanya kita tak payah ambil bas ke MRT, kita jalan ke MRT. Okay. Dan kalau kita naik bas saja, kita boleh turun bus stop yang sebelum, satu bus stop atau 2 bus stop sebelum kita bus stop, kita boleh jalan. Dan banyak lagi. So kita boleh
there's this term incidental activity tu lah yang berjalan, macam naik tangga. Umpamanya kalau kita nak naik, nak balik rumah, kita naik tangga, jangan naik lift. Kita boleh apa lagi? Okay, macam kalau kita kat rumah, kita buat work from home, dan kita pun boleh buat just static exercise while doing work lah. So macam sekarang tengah pakai laptop, dan kita berdiri, dan kita boleh just take some jumping jack. So basically bergerak lah. So 15 just kena bergerak. Kalau kita tak gerak tu, it's the opposite lah. So kena ingat lah, bila kita dah lama sangat duduk, kita kena bergerak sikit. Okay. Ada hubungan baik dengan sama manusia pun healthy lifestyle kan? Oh ya, hubungan baik dengan sesama manusia tu, yes. Healthy lifestyle tu memang dia punya apa tu? Maknanya lebih luas lah. Sebab healthy tu tak semestinya physical, healthy can be mental, can be social kan? So that's why yang Zainal Rashid, Kak Oja kita, so kata hubungan baik dengan manusia pun healthy lifestyle. Okay, apa lagi? Kita tengok kalau ada soalan, saya tengok just prompt ni. Continue, kan? Okay. Okay. Kenapa pentingnya gaya hidup yang sihat? Oh, definitely penting sebab kita nak kurangkan risiko penyakit kalau boleh. Of course sakit tu kita tak dapat, kita boleh elakkan, tapi ni semua ketentuan Allah. Tapi kita boleh cuba mengelakkan lah. So kalau kita praktik lifestyle, kita dapat kurangkan risiko sakit jantung, kurangkan risiko orang kencing manis, kurangkan risiko stroke, sebab benda ni bergerak. Then kalau kita aktif, kalau kita pun exercise lah. Exercise is part of active lifestyle. Kita dapat dari segi kesihatan mental dan fungsi kognitif kita. So ni semua dapat bantu. So it's like overall lah. Dia bukan just specifically untuk kita jadi kuat, tapi it's for overall kesihatan. And you also feel good. Rasa happy lah kalau kita exercise, definitely kita rasa macam happy. Kita pergi work, kita sukan lah. Kita kan bantu orang tu untuk turunkan berat badan. So apa macam cikgu punya, ada tak apa-apa produk or what consultant ke apa yang tiba ibarat? So yang because memang antara bisnes yang saya bikin is bisnes ada program kesihatan, kuruskan berat badan. So program ni namanya TR90, which is transformasi dalam 90 hari. Okay, dia program ni cuma 3 bulan je lah. Okay, so dalam program ni saya mengetengahkan 3 komponen yang penting. So komponen ni termasuk yang kita bincangkan hari ni, yang active lifestyle, okay, which is important. Yang kedua is cara pemakanan, yang simple tapi sihat. Yang ketiga ni kita ada suplemen. So these three have to go together. Kalau kita tak ada exercise, kita makan je pun kurang baik. Kalau kita tak makan baik pun, exercise saja pun kurang baik. Suplemen pun important. Kita punya pemakan selalunya kurang dari nutrisi. Banyak mungkin kita cuba makan sayur pun not enough. So kita harus ada suplemen. Yeah. So program ni dia termasuk weekly check. Kita akan check kita ada participant lah setiap minggu. Kita check diorang pemakan diorang setiap hari, dan kita guide lah kalau makanan ni kurang baik, kita ni kurang baik, kita kena elakkan. Dan apa yang cara memakannya, cara-cara memasak makanan pun kena tahu yang betul lah. Dan also kita pun check kadar lemak dengan kadar otot dalam badan setiap minggu. Okay. So macam mana kita nak start program ni? Okay, so program ni simple. So nak start boleh just approach anyone of our team. Kita ada team coach yang lain. So seperti Afiq pun ada team yang coach untuk program ni sendiri. So kita just boleh tanya antara saya ataupun Afiq nak start ni. So
first kalau barang dia atau suplemen dia, supply dia dah ada dalam, kita akan datang. So umpamanya kalau saya yang coach dia, so saya akan datang ke rumah klien atau company, kita go through. So dia punya bag full of supplement tu kita akan go through. So supplement apa and apa nak makan ni macam mana. Okay, itu satu. Kita nak explain cara makan lah. So masa kita jumpa first time tu, kita kena make sure kita start diorang dengan baik. So kita make sure diorang tahu cara makan, dan diorang pun tahu macam mana nak choose lah pemakanan yang baik. Also kita buat measurement. So kita ada scanner. Scanner ni dapat measure kita punya kadar otot, kadar lemak, kita punya kadar lemak sekeliling organ. Kita dapat check weight semualah. So banyak benda yang kita boleh analisa daripada first day kita start korang. So senang, kalau nak start cuma bilang je nak start, kita boleh tolong. Okay. So apa benefits when kita join this program? Okay, benefit dia. Antara banyak. So benefitnya seperti orang partisipan dalam program ni, dia akan rasa lebih cenderung untuk mengamalkan gaya hidup sihat. Okay, so maybe sebelum dia rasa macam kurang semangat sebab dia rasa apa-apa dia buat pun tak dapat impact atau effect kan. Jadi masa dia dah start program ni, mereka dah rasa ada improvement. Yang satu, once ada improvement, orang terus rasa semangat untuk push lah, untuk teruskan lagi. Diorang rasa confident dengan diri diorang sendiri. So antara benefit dia, diorang rasa confident. Diorang rasa diorang tak malu lagi nak macam berhadapan dengan cermin ke atau berhadapan dengan orang. So lebih confident. Benefit lagi, of course, orang tu akan dah turun berat badan. Dalam seminggu pun dah boleh nampak perubahan. So definitely yang benefit yang utama is kadar lemak turun. Dalam 1 minggu, kadar dia punya weight pun turun 1 minggu. So, and banyak lagi. So, example of benefit, orang yang tak boleh lari akan boleh lari. Banyak. So many that you say it because there's so many yang tak pernah lari dah bertahun-tahun. Yalah. So akan tiba-tiba boleh. Even makcik pun boleh. Like just say, oh, tiba-tiba saya boleh lari 3 round tak stop. So itu yang extra benefit lah. Tapi yang utamanya is turun berat badan. Yang jelas semangat. Banyak lah benefit. Too many. And dia fokuskan pada lemak dia kan? Maksudnya turunkan lemak kan? Lemak dia turun. Itu yang not so easy. Kita senang nak turun berat badan. Tapi kita tak tahu berat badan tu turun apa. Kita turun dari segi air ke, otot ke, ataupun lemak ke. So banyak lah. So kita kan nak tahu dengan mesin yang kita ada tu, kita boleh tahu dia punya apa yang kita turun. So make sure yang turun tu lemak je lah. Bukan kita tak nak yang kita punya kata otot turun. Okay, so siapa yang boleh ambil program ni? Okay, if you ask me, semua boleh ambil. Okay, tak kira aku tak ada orang ambil sebab ni program ni bukan sekadar orang boleh dikatakan kurang kurus. So kita boleh ambil supaya kita dapat lebihkan otot. Sebab program ni dia adakan fokus on build muscle. So kalau orang even macam kurus pun, dia dapat rasakan efeknya sebab dia akan rasa macam dia ada muscle sikit. Senang dia nak gain muscle. Then also pun kita kenal orang-orang yang macam kurus tapi ada perut ada buncit kan. So kurus buncit pun boleh, especially for the tummy area. Dia akan tummy area tu penuh dengan visceral fat. So visceral fat ni is the one yang kurang senang nak turun. Jadi dengan program ni, sebab dia ada suplemen nak bantu untuk 3 bulan, dia punya perut dia senang kempis. Pakcik-pakcik suka program ni sebab dia senang kepiskan perut. Sebab diorang macam ni kurus. So it's not. So orang macam itu pun perlu orang yang baru habis hamil, baru bersalin pun boleh ambil ni supaya dapat shape up badan mereka. Yang obes memanglah ternyata kena ambil sebab orang yang obes ni perlu bantuan program.
Okay, Apa? kalau tak ada bapak pun, diorang akan buat sendiri pun, ia makan masa maybe setahun 2 tahun. Then cara nak maintain tu not so easy. So dalam jangka masa 3 bulan je, kalau orang kita dapat bantu sesiapa yang obese dapat bantu jump start. So dia kasih break through that barrier tau, yang diorang tak dapat kurus. So once dia dah break through, then they have that motivation kan. Kita kan dapat ada semangat. So semangat tu yang dapat teruskan. Kalau tak ada tu, dia punya part of this also kita minda tau. Program ni bantu minda kita. Kita dapat jadi lebih bersemangat, positif. Kita selalu positif dalam program ni. So that's one important lah. Kita harus tahu yang program ni dapat bantu kita supaya kita akan teruskan. Then siapa lagi? Yelah, orang muda boleh, even orang yang tak obese. Orang tak obese, orang yang agak gemuk. So biasanya orang macam dulu dia kurus, tapi lepas kahwin, lepas ada anak, dia dah start naik. Okay, so itu yang kebanyakan most of my participant or client adalah dalam grup orang macam ni. Dia tak besar, tapi diorang rasa diorang gain so much weight. Sebab dari orang macam tak boleh. Tapi diorang sendiri dulu diorang punya maybe umpamanya macam hip size diorang slim, tapi sekarang dah kahwin tu makin mengembang. Okay. Jadi orang lain tak faham sebab orang tahu kau dah kurus kau nak ambil program apa, tapi dia sendiri rasa. And itulah orang yang peka lah kesihatan sebelum terjadi, sebelum terlambat orang dah start. Ya, and orang macam begitu pun dia punya result dia boleh nampak setara. Kalau kita tak faham. So pucuk pangkal semualah boleh ambil. So bila kita ambil program ni, apa yang kita kena, maksudnya apa yang patut kita expect macam result dia, keputusan dia? Okay, result dia kita rasa lebih confident. Basically orang tu dah rasa lebih mood, lebih useful feeling. Like you feel like you can do more, you got more energy. Ada lebih energy. Rasa apa expect to have fat loss lah. Fat loss, okay. Then also the shaping of the body. So you would notice macam kita punya, macam lengan kita terus firm. Then kita punya like our macam bagian shape. Then kalau depends kita, lagi orang lain kan, bentuk badan lain. So ada bentuk badan yang pair, ada bentuk badan lain lah. So yang for example yang bentuk badan pair tu dia punya punggung dia akan lebih ramping. So expect kita seluar punya kena tukar, saiz seluar tukar, saiz baju tukar, ataupun saiz baju yang paling dada, uniform. Kalau orang pakai uniform, kena tukar uniform. Kena beli baju baru. Then lebih melaram kan buat dia. Macam lebih suka tu lah. Suka tu macam ni lah. Suka apa, ambil selfie. Itulah efek-efek dia yang terkait lah after program ni. Okay. And apa yang kita akan dapat bila kita join program ni? Okay, so seperti yang dikatakan, kalau program ni, join program ni, orang tu dapat first coach. So coach tu adalah orang yang pertama yang dia tanyalah. So ada dapat coach, dapat daily consultation, dia dapat daily monitoring of the food, then also exercise. So kalau dia nak exercise sama coach, siapa yang dalam team boleh, kita ada apa tu, anjurkan macam group walks, okay, for sebelum COVID lah. Kalau after COVID ni pun kita ada walk sendiri, kita boleh organize just between the participant dengan coach. Kita boleh organize exercise dengan walk together. Dan especially program ni termasuk suplemen. So suplemen dia adalah 3 bulan supply. Okay, so suplemen ni 3 bulan tu lumayan lah. Bukan, kan kadang ada program kan just ajar makanan, tapi kita tak dapat apa. So kita dapat benda tu, like, it's like a big package, macam dapat hadiah lah 3 bulan supply. Dan antara yang kita dapat adalah ni, saya dah prepare. So ni adalah shrimp shake. So bukan supplement je, so kita dapat shake. So this shake is so sedap. Dia ada 3 perasa. Yang ni saya suka vanilla punya. Boleh buat shake, apalah, healthy shake.
So memang ni antara yang one of the highlight of the program sebab banyak orang suka, and dia pun senang sebab ada orang tak suka makan, jadi dia boleh makan ni. Macam orang rasa tak ada masa untuk makan meal, then bolehlah makan. Walaupun digalakkan makan ni dengan makanan biasa, tapi kalau orang tu tak ada masa, boleh juga. Ambil ni dengan makan buah-buahan boleh. So ni pun, so kalau macam kita dua yang kurang yang Muslim lah kalau orang Muslim pun kita ni ada pun boleh. So ni boleh dibuat untuk after workout. So sebab personally lepas kita lari kan, kita rasa macam nak energy kan. So di sana ada protein. This is a protein shake lah basically. Also ada satu porsi makan karbohidrat. Serving of carbohydrate. So masa after exercise kita ambil ni rasa macam syok lah. Because you need to replenish whatever yang kita dah bakar kan. Kita kalau kita orang yang badan yang besar makan ni untuk sebagai meal. So berbagai lah. So this thing is high quality great protein. Dia pun dapat menang award and it's part of the program. So you get this supplement, coach, dapat consultation, dapat exercise, dapat community. So it's like a membership for our community of healthy individuals. So banyak dapat lah kan? Dia sangat berbaloi kan? Ya betul. Like you get, even lepas 90 hari, like you still takkan turun tau kalau kita continue. And yang coach-coach kita pun masih ada. Like we are all still your coach lepas 90 hari. So still there, kalau nak measure boleh, nak exercise pun boleh. Dia bukan macam 90 hari, okay bye-bye. Sukalah macam kita bergaul dengan community. So apa perbezaan antara Slim Shake dengan protein shake yang kat luar, yang kat pasaran? Okay, protein shake luar tu dia lebih untuk membesarkan untuk lah. Okay, so protein shake ni khususnya bukan untuk apa tu panggil build ataupun baru kalian bulk up. Dia bukan untuk bulk tau. Actually itu nama dia trim shake. So dia kasih kita satu portion of protein, of non-meat protein, okay, dengan satu portion of carbohydrate. Okay, so dia important and dia bagus sebab dia punya non-meat protein yang kita kurang ada dalam seharian makan. Kita mungkin makan ayam tapi non-meat protein kita tak ada. So non-meat protein termasuk macam lentils, macam beans, macam telur, all these things yang bukan daging. And jadi ini dapat bantulah. Then memang dia beza sebab dia bukan untuk bakar. Kalau orang nak untuk bakar tu protein kat sana lah. But for what I know, shake ini is the best for orang yang nak slim lah, yang lean. Kalau nak maintain muscle mass, maintain. Dia tak perlu untuk membesarkan muscle. Okay. And additional safety sebab kalau is under Pharmanex kan. So this whole program in terms of safety tu memang terjamin. Dia ada this 6S quality cycle. So kalau bezanya memang kita tahu ni akan tak ada masalah, very safe. And dalam dia pun di listed dalam PDR. So PDR ni dia ibarat macam dia untuk doktor tau. So kalau doktor tu ada patient datang nak tanya macam mana kita nak kurus badan, doktor ni boleh kasih kasih solusi pada patient ni yang diorang boleh ambil TRNT. So dia betul-betul selamat sampai doktor pun boleh kasih sebagai prescription lah. Macam kasih as a patient, dia pun boleh kasih ni sebagai ubat macam tu. So that it's safe. Tapi kalau orang tu nak bulk up, then not for this lah. This one is not for the kasih muscle. Dia macam ada, dia kasih sikit lah. Dia bukan untuk macam kasih cantik. Dia macam lean. Lean macam dia macam pengganti makanan lah gitu kan. In a way lah. So dia macam protein shake dengan meal replacement. Dia in between. Dia punya protein tak sebanyak macam yang protein shake untuk orang kat besi. So it's safe for people to eat. Sebab kalau kita makan protein shake yang kat luar tu, yang tuan kat besi tu, kalau orang tu tak exercise, dia akan tak bagus lah. Tu kalau orang betul-betul kat besi. Sebab kita punya program ni kan bukan khusus untuk orang yang pergi gym semua. Everyday orang yang tak mungkin tak pergi gym, tak ada masa. So this is actually the good thing lah for everyday people yang shake kat luar tu untuk orang gym.
Okay. Ah. So tapi ada beza lah kalau Afi nak tanya pasal perbezaan dari segi TMIT, the whole set, the whole system, berbanding dengan program yang kuruskan berat badan yang lain, um, terlalu banyak. Okay, so antaranya yang ketara adalah this thing yang kita boleh nampak dekat packaging, nama dia age lock. So age lock ni sendiri adalah yang paling ketara perbezaannya antara yang ni dengan program lain. Okay, sebab age lock ni adalah teknologi yang kasih kita punya ekspresi genes, okay, berbeza. So kita akan kasih kita ekspresi genes kita seperti kita muda. Okay, program luar sana dia cuma basically nutrition and even kalau ada supplement memang tak ada age lock. So kita ada that difference, kita ada age lock, which means kita reset kita punya genes seperti kita muda. Jadi fungsi-fungsi badan kita seperti organ akan berfungsi seperti kita muda. So dia based on genetic lah. So apa-apa yang genes kita masa muda tu, sekarang kita dah tua, kita punya ekspresi genes tu berbeza. Tapi kita dengan actually just ingredient, dengan blend of the punya ingredient dalam suplemen tu, dia dapat kasih kita follow macam kita punya masa kita muda. So dia punya ekspresi tu copy macam kita muda. That's why kalau orang ambil program ni, perbezaan ketara adalah diorang nampak muda. So it's not just diorang kurus, tapi diorang nampak muda, nampak sihat. And internally, basically your organs muda, kulit muda, semualah anti penuaan. So that is one. Pasal ni teknologi ni memang mahal and I think that's the main big difference between yang program ni dengan program lain, the age lock. And nombor dua, yang simple one is actually dia punya is sustainable. Sebab program ni dengan lain tu, yang ini dapat sustain. That means after 3 bulan, orang tu dah boleh kuruskan berat badan lagi dengan natural tanpa bergantung pada suplemen. Di luar sana banyak case yang kita ada shake, umpamanya shake. Lepas tu sentiasa kena ambil shake sampai bila-bila, sebab tak ambil shake dia akan naik. So kita punya program bukan gitu sih. Kita punya program is actually mengajar orang tu untuk supaya mengamal gaya hidup sihat, then boleh continue sampai bila-bila. Even bagus je dia boleh share pada family. So like dia punya gaya hidup sihat tu akan di macam spread lah. Dia akan influence orang lain untuk mengamalkan gaya hidup sihat, especially family. So it's the sustainable lah. It's a sustainable program. Kita tak nak orang bergantung pada shake atau bergantung pada suplemen untuk kurus. Memang suplemen ni bagus untuk maintenance, tapi tak perlu ambil the whole thing to make sure the growth. So itulah. Change the health. Kita pandang lebar pula Tak apa. So banyak juga yang masuk ni is all consultant juga. Ada yang pernah jadi participant. So alhamdulillah lah. So ada yang participant pun jadi consultant juga. So that is even better sebab kita kan macam kita pass the baton. So kalau kita dapat bantu orang ni, orang tu dah confident, dia dah kurus, dia dah belajar cara-cara untuk mengamalkan gaya hidup sihat, dia sendiri yang ajar orang lain. So macam kita spread kebaikan lah, insyaAllah. Memang kita punya matlamat untuk kasih bantu masyarakat kita especially supaya semualah dapat mengamalkan gaya hidup sihat. Tak yang tadi yang pasal perbezaan pada perbezaan ni. Tadi yang dua tu je nanti kan. Perbezaan yang first, okay, ingat jangan refresh Yang first is age lock. Okay, that is the main one because tak ada orang yang ada age lock sebab age lock ni is already dah apa panggil, dan untuk kita je lah, kita tak boleh share dengan orang lain. So kita ada this teknologi untuk sendiri. Dan kedua is sustainable. Apa lagi? Kita dapat menjadi like one of the comment cakap kita menjadi seperti keluarga. So antara konsultan dan participant dah macam keluarga. Then beza okay, harganya pun berpatutan. Rasa dia bayar sekali, lepas tu tak bayar lagi. Tak ada macam mesti kena sentiasa bayar servis ke, macam kita umpamanya pergi
yang pakai rap ke, yang pergi spa center kan, diorang sentiasa kena ada Ah, sesi yang kena ah, bayar. Ya. Ni bayar sekali untuk that suplemen dengan that program. After 90 days, is up to you kalau nak ambil, nak teruskan suplemen yang tak perlu semualah. Kalau nak suplemen yang macam multivitamin, nak ambil yang ni, teruskan ni pun boleh. Tapi tu tergantung, dia tak ada terikat untuk macam package. Ya. Itu yang banyak lagi. So maksudnya harga dia sangat berbaloi lah. Sangat sangat berbaloi lah. Yes, sangat berbaloi. Sebab kalau kita bandingkan dengan cara-cara untuk kurus ataupun cara-cara untuk buang lemak yang lain, memang paling murah lah. Sebab orang kata mungkin nampak macam mahal, tapi kalau dia compare macam pergi operation, compare pergi yang center-center yang kena bayar macam session tak habis-habis sessionnya, ataupun itulah macam kita even kalau kita makan, tak ada makan suplemen pun, kalau kita buat ni secara natural, it will definitely take longer. Like it will take maybe 1 year. 1 year of expense of proper food and all that lebih mahal. So it's macam percepatkan lah proses kita, dan kita boleh maintain. Ya. Yeah. So it's memang berbaloi. It's worth every macam ibarat macam renovation room badan. Sebab renovation rumah kan berapa puluh ribu, kita renovation badan sepatutnya lebih mahal sebab kita ni yang kita punya permanent badan, kita punya betul jasad kita lah. Kita kena jaga amanah kita. So yang result dia kan, yang selama 3 bulan tu, dia memang betul-betul macam apa yang kita impikan kan. Okay, so depends lah apa yang kita nak diimpikan tu macam mana. So kalau 100 kg, memang impikan, kalau diorang impikan yang macam 60 kg tu, makan masa lah. Dia takkan macam terus 3 bulan tu, it will be too much lah. So kita expectation tu kena ada, so kita roughly gauge. So that's why kita kasih every week kita jumpa tu, kita check, 1 minggu ni boleh turun 1 kilo. So roughly lah kita check macam mana. Yang penting tu bukan dia punya berat badan tu je, it's dia punya kadar lemak lah. Ya, so kalau yang diimpikan boleh, tapi mungkin selepas 90 hari dia akan teruskan. Tapi kalau orang tu sudah macam like what I said, most of my client tu yang tak begitu besar, cuma ada macam sikit, itu definitely boleh. Even orang sebab diorang dah tinggal sikit je, dia boleh dapat. Kalau terlalu lebih, terlalu obese tak boleh. Tapi sometimes diorang impikan cuma bawah 100 kg, itu definitely kalau ada boleh lah. Kalau diorang 110, diorang boleh turun. Okay, so lagi satu. Apa? Okay. Jadi banyak orang tanya lah, macam dia kurus tapi dia nak gemuk. Dia nak macam tambah berat badan. Okay, macam actually like me also lah. Because selalu orang panggil kurus kan, kita nak macam nak isi kan. So boleh juga sebab kita ada a few testimonial yang kurus tapi dia jadi macam ada masa macam tu. Tapi sebagai consultant kita kena tengok, for example for this particular person yang nak besarkan badan, kita kena adjust pemakanan dia lah. Kalau diorang selalu makan macam ini, kita bilang okay, after program ni pun kita dengan program ni kita still kena make sure makannya yang betul, yang sesuai lah punya personal goals, apa yang dia nak impikan. So boleh. So program ni bukan untuk orang yang gemuk, untuk orang yang kurus pun boleh. Sebab dia kasih kadar kadar lemak dalam badan ni pun kita tahu orang kita ada skinny fat ke kan. So is tahu. Say good. So kalau nak kasih of course kita kena itu dah bahagian nutrisi lah. Kalau nak kasih naikkan berat badan, so things those food yang dia kena ambil, mungkin dia kena lebihkan healthy fats. Diorang mesti start to get strength training, start to buat activity, itulah masih build muscle. Makan cukup and maybe even more. Sebab saya pernah attend course, dia kata orang yang ectomorph, yang macam for example ni lah, susah nak naik, kita boleh makan sebelum tidur. Supaya kita tak dapat, pasal kita tidur kita bakar banyak tau. So that's why kita macam rasa kurus je tu.
So dia pun sarankan actually orang yang macam ini je tau. Not everybody Not everybody. Orang yang macam ni dia makan sebelum tidur supaya masa kita tidur tu dia akan bakar yang makanan yang baru. So even pagi-pagi pun orang tu boleh minum susu sebelum tidur. That's good sebab susu kan ada fat kan. Yeah, or just a healthy snack before you sleep. Okay. You can ask the person yang nak naikkan badan supaya ada banyak snack pun boleh. Snack maksudnya like macam Healthy snack. healthy So buah-buahan, kacang yang healthy also. So it's all depends on not just the type, tapi how is it. So kacang pun ada yang tak healthy, yang the salted, the honey stuff. So kita cari yang the baked or kita panggil the baked ones lah. The baked atau roasted pun boleh. So depends. Sebelum kita tamat, apa tu Cik Bas tak macam kata-kata nasihat untuk orang yang nak ambil program ni ke atau belum bersedia nak ambil program ni atau nak teruskan badan macam apa-apa lah. Okay. Apa-apa Okay, sebab topik kita kan active lifestyle kan. Okay. So maybe the last word is to actually kita boleh just this amalkan this quote supaya just keep moving. Macam kita tengah buat kerja, okay, mesti kena ingat, okay, I need to keep moving. So apa-apa pun, just keep moving because it's like what kita cakap lah. Kalau kita bergerak, kita akan rasa lebih cergas, lebih more aktif, lebih boleh fokus. So kita akan just, the whole body will just benefit daripada dari kita bergerak. Boleh lah lari kat rumah sikit, joget ke sekejap, just keep moving. Then it's okay. If you just follow that one, insyaAllah. Senang lah ingat, to keep moving. And also, please do macam more hobbies yang lebih healthy lah. Kalau suka selalu keluar dengan kawan makan, kita boleh selalu keluar kawan and jalan. So kita buat checking together. So instead of keluar makan je, kita boleh keluar, jom kita keluar, kita pergi exercise. Itulah, keep moving, okay? Okay, so itu sahaja untuk kali hari ini. Okay, saya terima kasih kepada Cik Bas kerana join live saya pada ini. Okay, terima kasih kerana mengundang. Terima kasih kerana mengundang. Cari mengundang tu macam jelas. Mengundang. Thanks for inviting me to your live. And macam Afiq ni memang rajin lah. I am so honored because banyak interview orang yang expert. So I feel honored to be part of this sharing of this interview. Terima kasih. Do follow Afiq. Kalau my followers, please follow Afiq. Kalau Afiq followers, follow me. Sila follow Iqbal Rashid. Ya, Muhammad Iqbal Rashid. Okay, itu saja. Assalamualaikum. Okay, thank you guys. Waalaikumsalam. Bye. Bye.